Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita memanjatkan syukuran kepada Allah Subhanahu wa taala dapat kita berkumpul pada malam yang bahagia ini untuk kita meneruskan pengajian, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menerima segala amalan dan menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, dan mudah-mudahan dengannya Allah menyelamatkan kita daripada segala musibah, segala kesusahan dan azab di dunia dan akhirat. Dan kita berdoa agar Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan diberikan taufik dan hidayah dapat kita melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya, dan memberikan kepada kita husnul khatimah dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Jadi insya-Allah kita masuk kepada kitab dakwah utama daripada mana kita berhenti pada pengajian kita yang lepas, insya-Allah taala. Bismillahirrahmanirrahim. Muka surat 190. Dalam sebuah hadis qudsi berbunyi, siapa yang selalu merelakan kedua ibu bapanya dan memurkaiku, maka aku rela kepadanya. Dan siapa yang selalu merelakanku dan memurkai kedua ibu bapanya, maka aku murka kepadanya. Manakala Nabi SAW pernah bersabda, ayah itu umpama pintu di tengah-tengah syurga, maka jika anda mahu hilangkanlah pintu itu ataupun anda menjaganya. Nah, ini adalah berkenaan kesambungan daripada hadis Nabi SAW yang kita baca pada pengajian yang lepas, yakni sabda Nabi SAW, ridallahi fi ridal walidain. Keridaan Allah Subhanahu wa taala terletak ini pada keridaan kedua ibu bapa. Yakni maksudnya kalau kedua ibu bapa meredai atas anak-anak mereka dan merasakan ini kegembiraan dan merasakan anak-anak mereka telah memberikan kepada mereka bantuan dan juga pertolongan dan kehormatan, maka perkara-perkara seperti ini dia mendatangkan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Dan selepas itu beliau menukilkan yakni hadis yang qudsi yang mana Allah Subhanahu wa taala mengatakan keridaannya terletak ini kepada keridaan kedua ibu bapa, walaupun orang tersebut melakukan perkara-perkara yang bercanggah dengan apa yang Allah memerintahkan. Ini yang maksudnya di sini, apabila seseorang itu dia taat ini kepada kedua ibu bapanya dan berkhidmat ini kepada kedua ibu bapanya, maka ia menjadi kafarah bagi dosa yang dia melakukan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini menunjukkan kepada kita khidmat dan ketaatan kepada ibu bapa ini di dalamnya ada pahala yang besar, dan di dalamnya juga ada kafarah. Apa maksudnya kafarah? Yakni maksudnya ia menjadi sebab Allah mengampunkan dosa-dosa kita. Yakni apabila kita melakukan kebaikan kepada ibu ataupun bapa, maka ia menjadi sebab Allah Subhanahu wa taala mengampunkan dosa seseorang itu melakukan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Jadi ini adalah daripada ini kelebihan seseorang itu taat dan khidmat ini kepada kedua yakni ibu bapanya. Nah, teruskan. Sekali peristiwa datang seorang lelaki kepada Rasulullah SAW seraya bertanya, duhai Rasulullah, apa dia hak kedua ibu bapa ke atas anaknya? Maka orang itu dijawab oleh beliau dengan berkata, keduanya itu umpama syurgamu dan nerakamu. Di dalam sebuah sabdanya, selepas itu juga Imam Al-Haddad menukilkan perumpamaan yakni bapa ini kepada yakni pintu yakni kepada syurga. Yakni maksudnya apabila yakni seseorang itu dia berkhidmat dan taat yakni kepada yakni bapanya, maka ia menjadi yakni sebab ini dia dimasukkan yakni ke dalam yakni syurga. Ini kita telah membicarakan yakni beberapa kali yakni tentang perkara ini. Dan selepas itu beliau juga menukilkan yakni peristiwa seorang datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka menanyakan apa dia hak ini kedua bapa atas anaknya.
Maka Nabi SAW mengatakan keduanya itu umpama syurgamu dan nerakamu. Yang ini sekali lagi maknanya ia menjadi sebab seorang itu dimasukkan ke dalam syurga dan diselamatkan daripada neraka. Tapi ini semua adalah selepas ini iman. Ini semua adalah selepas ini keimanan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yani apabila seseorang itu beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka seperti mana kita mengatakan daripada perkara yang dianjung di dalam Islam selepas ini iman adalah berbuat baik ini kepada kedua ibu bapa. Dalilnya adalah surah Al-Isra. Seperti mana Imam Al-Haddad sebelum ini mengatakan wa qadara rabbuka dalam Al-Quran, wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Yani Allah ini memerintahkan kepada kamu tidak syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala dan kepada kedua bapa melakukan kebaikan. Sebab ini syirik ini kepada Allah menjadi sebab manusia tidak mendapatkan apa-apa pahala. Yani hatta yang dia berkhidmat kepada ibu bapa ni 1000 tahun. Tetapi disebabkan yang tidak ada iman, manusia tidak akan mendapatkan pahala daripada amalan ini. Sebab ini semua datangnya setelah iman. Ini kita membicarakan tentang manusia-manusia yang ada iman, beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia melakukan kebaikan kepada ibu bapanya, ia menjadi sebab yakni Allah mengampunkan dosanya. Boleh menjadi sebab Allah Subhanahu Wa Taala mengampunkan dosanya. Apalagi satu orang ini kalau melaksanakan perintah Allah, meninggalkan larangan Allah dan juga yakni taat ini kepada ibu bapa dan khidmat kepada ibu bapa, maka mereka mendapatkan darajat ini yang tinggi yakni di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala menggolongkan kita di antara mereka-mereka yang mendapatkan darajat ini yang tinggi ini, insya-Allah. Amin ya rabbal alamin. Nah, kita baca lagi, kita ada banyak masa nampaknya hari ini ya. Ayo. Dalam sebuah sabdanya lagi, barang siapa suka supaya dipanjangkan usianya dan ditambah rezekinya, hendaklah dia berbakti kepada kedua ibu bapanya dan memperhubung tali kerabatnya. Nah, hadis ini menerangkan yakni kepada kita yakni daripada sebab ini seseorang itu mendapatkan yang murah rezeki dan juga yakni mendapatkan yang panjang umur daripada Allah Subhanahu Wa Taala adalah apabila dia berbakti yakni kepada kedua ibu bapanya. Maka ini adalah daripada sebab yakni Allah Subhanahu Wa Taala memberikan barakah. Seseorang itu Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan mafhum daripada hadis ini, kalau yang dia suka dipanjangkan ini umurnya dan diberikan yakni murah yakni rezekinya, maka dia melaksanakan yakni kebaktian yakni kepada kedua ibu bapanya. Ini semua adalah daripada kelebihan Allah Subhanahu Wa Taala. Bukan saja memberikan pahala yang besar dan bukan saja memberikan kafarah ini bagi dosa, tetapi ia menjadi sebab seseorang itu mendapatkan kebaikan juga di dunia ini daripada barakah ada atas apa yang dia usahakan dan juga di dalam umurnya. Nah, sekali peristiwa ada seorang lelaki bertanya kepada beliau, "Wahai Rasulullah, sesungguhnya ayahku hendak mengambil hartaku." Maka beliau pun berkata kepadanya, "Engkau dan hartamu kepunyaan ayahmu." Nah, inilah hadis ini yang masyhur ini berkenaan dengan kedudukan yakni seorang ayah ini terhadap ini anaknya. Nabi SAW mengatakan yakni hartamu adalah yakni kembali yakni kepada harta yakni ayahmu. Itu sebab kita dalam Islam kalau seorang ayah mencuri harta anaknya tidak dikenakan yakni hukuman. Tidak dikenakan yakni hukuman. Hukuman yakni had. Tetapi kalau sekiranya dia mencuri yakni daripada selain daripada kedua ibu bapanya, maka dikenakan yakni hukuman. Hukuman yakni had dalam Islam bagi pencurian, hukuman yang berat. Tetapi di sini disebabkan ada syubhat. Seseorang itu apabila memiliki hartanya, maka sebahagian ini daripada tanggungjawabnya adalah terhadap ini kepada ibu bapanya. Nah, beliau juga pernah menasihatkan kita dengan bersabda, artinya berbaktilah kepada kedua ibu bapa kamu, nescaya anak-anak kamu akan berbakti kepada kamu, dan bersopan santunlah kamu, nescaya isteri-isteri kamu akan bersopan santun pula. Di sini saya rasa kita nak kena membetulkan sedikit daripada terjemahannya. Tapi ala kulli hal, kita lihat ini kepada hadis ini. Nabi SAW ini mengatakan baru aba'akum. Yani Nabi SAW mengatakan laksanakan kebaikan kepada bapa-bapa kamu. Laksanakan kebaikan kepada bapa-bapa kamu. Apa sebabnya?
yakni apabila kamu melakukan sedemikian, maka anak-anak kamu akan melakukan kebaikan kepada kamu. Yakni dalam Islam ini mengajarkan kepada kita daripada sebab kebaikan yakni anak-anak yakni kepada bapanya adalah apabila seseorang itu melakukan kebaikan yakni kepada bapanya. Yakni ia menjadi sebab yakni anaknya juga nanti akan melakukan yakni kebaikan yakni kepadanya. Maka ini adalah daripada kelebihan dan daripada barakah yang Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada seseorang apabila dia melakukan kebaikan dan sopan yakni kepada kedua ibu bapanya. Apa maksudnya di sini? Kita dalam Islam ini Nabi mengajarkan kepada kita sesuatu ini perbuatan itu yang kebaikan misalnya. Apabila seseorang itu dia melakukan kebaikan, Allah Subhanahu wa taala akan menggantikan kebaikan dengan kebaikan. Allah Subhanahu wa taala akan menggantikan kebaikan dengan kebaikan. Dan Allah akan memberikan kebaikan bukan sahaja di akhirat tapi kebaikan juga di dunia. Jadi apabila seseorang itu melaksanakan kebaikan lebih-lebih lagi kepada ibu dan bapanya, maka akibatnya apa? Akibatnya adalah anak-anaknya juga akan melakukan kebaikan ini kepadanya. Jadi daripada sebab kita mendapatkan kebaikan daripada anak-anak adalah dengan barakah kita melaksanakan kebaikan kepada ibu bapa kita. Boleh faham insya-Allah ya? Jadi ini adalah perkara yang diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sebaliknya, apabila seseorang itu menzalimi ibu bapa ni, apa jadi? Maka anak-anak dia pula yang akan menzaliminya. Yakni dia akan dikenakan. Ini adalah perkara bahagian yang pertama. Bahagian yang kedua adalah berkenaan dengan anak-anak perempuannya. Berkenaan dengan anak-anak perempuan. Ini yang saya faham daripada hadis ini. Nabi mengatakan wa'ifu ta'iffa nisa'ukum. Jadi kita ada perkataan daripada perkataan afaf. Daripada perkataan ini afaf. Afaf ini dia adalah sifat yang mana seseorang itu meninggalkan keburukan. Ini kita mengatakan sifat afaf. Afif adalah orang yang melakukan sedemikian. Dia daripada perkataan iffah. Yani iffah ni maksudnya dia adalah daripada akhlak, daripada sifat di dalam seseorang yang dia cenderung yakni meninggalkan keburukan. Dia cenderung yakni meninggalkan keburukan. Kita mengatakan orang ini bersifat mempunyai ini sifat afaf. Jadi bila kita mengatakan wanita yang bersifat afaf, apa maksudnya? Maksudnya wanita yang meninggalkan penzinaan, meninggalkan keburukan, meninggalkan perkara-perkara yang diharamkan. Jadi kita mengatakan ini adalah iffah. Wanita yang afifah. Kalau wanita kita mengatakan afifah, lelaki afif. Yani maksudnya dia mempunyai sifat afaf. Maka Nabi SAW mengatakan apabila seseorang itu menjaga dirinya daripada keburukan dan penzinaan dan perkara keburukan daripada akhlak, maka ia akan menjadi sebab anak-anak perempuannya juga akan terjaga daripada keburukan. Dan ini kita lihat ini zaman sekarang, kita boleh lihat satu orang ini kalau banyak melakukan zina misalnya, na'udzubillah min dzalik, kita lihat apa jadi kepada anak perempuan. Satu orang ini kalau dia melakukan penzinaan dan dia tidak bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala, lihat kepada keluarganya nanti. Kita akan lihat perkara ini. Yakni maksudnya apabila seseorang itu menjadi sebab yakni penzinaan ini kepada orang lain, maka penzinaan akan masuk dalam rumahnya sendiri. Yakni Allah Subhanahu wa taala sebagai yakni satu hukuman yang kepadanya. Ya, jadi maksudnya di sini adalah tiap-tiap maksiat ada akibatnya. Islam mengajarkan kepada kita tiap-tiap maksiat ada akibatnya. Dan akibat itu boleh terkena kepada ahli keluarga. Satu orang melakukan sihir, dia menyangkakan akibat ini hanya bagi dirinya. Tidak, hatta ahli keluarga dia terkena. Kita ada orang yang misalnya datuknya mengamalkan sihir tetapi dia belenggu dengan sihir. Tapi bukan salah dia. Disebabkan yakni salah seorang daripada ibu bapanya ada melakukan ini sihir. Jadi anak-anak ini dikenakan saka.
Betul ke tidak? Yang kena gangguan dengan jin itu dan jin ini dan melakukan obat dan sebagainya. Dapat tahu disebabkan salah seorang daripada moyangnya ada simpan ini sesuatu, ada melakukan sesuatu, ada menzalimi ini orang ini dan sebagainya. Jadi akibat kena kepada keturunan. Sama juga dengan kebaikan. Itu sebab dalam suratul Kahfi berkenaan dengan Nabi Khidir AS apabila dibetulkan tembok kan, Nabi Musa mengatakan, ya Khidir, kenapa kau tak ambil upah? Kita ni dah lah lapar, tak ada makanan. Kita masuk kampung ini, satu orang pun tak kasi kita makan. Engkau betulkan tembok ini, mintalah sikit upah. Dia mengatakan, hadza firaqu baini wa bainak, sa'unabbi'uka bi ta'wili ma lam tasti' alaihi sabra. Dia mengatakan ini adalah kalian terakhir. Kau dah tak boleh ikut aku lagi. Tapi lepas tu dia mengatakan, wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil madinati wa kana tahtahu kanzun lahumā wa kana abuhuma salihah. Jadi dia mengatakan di bawah tembok ini ada harta anak yatim. Wa kana abuhuma salihah. Bapa mereka adalah orang yang saleh. Maka Allah Subhanahu Wa Taala memberikan ilham kepada Nabi Khidir ini untuk jaga harta anak yatim. Ini adalah barakah yang bapanya. Sebagian dari tafsir mengatakan 7 keturunan. Bapanya daripada 7 keturunan. Allah menjaga anak-anaknya dan juga keturunannya. Jadi apa yang kita dapat manfaat daripada hadis-hadis ini adalah apabila kita melaksanakan kebaikan, Allah akan membalas kebaikan dengan kebaikan, dan ia juga menjadi sebab anak-anak kita dan juga ahli keluarga kita insya-Allah taala juga mendapatkan kebaikan. Ini yang kita harapkan insya-Allah. Supaya Allah menjaga anak-anak kita, menjaga ahli keluarga kita daripada segala musibah. Tetapi sebaliknya juga kita takut yakni apabila seorang melakukan keburukan dan perzinaan dan melakukan kezaliman dan sebagainya, ini boleh dikenakan yakni kepada ahli keluarganya. Ini yang kita takut. Itu sebab daripada sebab anak-anak menjadi anak yang baik adalah daripada kebaikan yang dilakukan yakni oleh ibu ini dan bapa. Nah, jadi insya-Allah kita berhenti di sini. Kita masuk ini kepada kitab ini yang seterusnya.